Round pusing-pusing. Sekejap. Tengok apa yang ada kawasan ni, ya. Kan. Mana Kak Lang ni? Okay, kita sekarang berada di Jongkok. Tengok, ada ha, ada orang main. Idan, look. Apa ni? Really? Yeah. I think about that. Let's go. I need to take a picture here. Apa ni? Really? Don't know. Jom, jom, jom. No. Jom, look, look for your brothers. Hey, brothers lah. So, ini adalah Jongkok Walk. Kami nak round-round, pusing-pusing. Sekejap. Tengok apa yang ada kawasan ni, ya. Kan. Mana Kak Lang ni? Itu bangunan tu. Itu bangunan tu, Mi. Saya nak tahu mana bangunan dia. Macam ni? Macam ni? Dia tak akan bagi. Oh,